Minglaupna, iti ayang di share yang dicu suware. Ini mara ceno dengan ceno itu, ceno dua hari kita tidak ada studio, tidak ada studio itu apa ceno lain mohon ibu, ceno alung ye kori ubono, lu siam le, lu aku zone le, lu mui mian zone siam lu jam le sura cawli, ceno beba cuma le. Di nila liya ceno lu sawe dong ju biro, phone ni share ni nila li bono. Jenaruh internet dah luar eh, wifi internet cai dana dong liya bar eh, di sawel iba, di kori wifi sura sawel iba. Jenaruh di mana iOS masro, jenaruh apps tu deh uem eh, CHORDIFY, kori fine sura je sialai ba, jenaruh di kau lihat bar. Jenaruh free bit bar eh, di application liya ro free ba. Jenaruh Android mas, so no Android mah Play Store mah kau di find sebelah yang cara apa? Lo khusus Android baru ni ya. Abi jenaruh rasa ni di sewa lebih ufum eh, kau di find sura sewa lebih ufum eh. Abi jenaruh di mah continue when Facebook deh, Facebook ni join, Facebook ni join no. Jenaruh account membina mudi ni mah continue sebelah cara boleh apa no. Dengan jenis ya account mui ada usah no di ni mah. Facebook account wamu, email dan password ni account wamu dah biar ni balik ni. Jadi orang di mana kundi ni undi bawa. Okay, rasanya jadi orang ah di masa dia ni ubah bawa ni. Sedih macam macam jadi orang kok language sudah siapa ni? Kok language mana? English, English A B C D pun orang lakwa. Dah mahu jadi orang di mana? Oh macam mana sih dia? Latin sih deh, Doremifa, Soladito, Soladito sebiro, alam itu cara ya barai. Kuma jenar di English net haji bay, English net habiro C D F, alam itu bono, A B C D net, ya sanji bay. Audio jungle. Cepat buat cara bay. Kita nak di pianci jam berjalan itu pun jalan kan? Okay, di ni apa jono copyright ni mas solo di sini orang jono pay lagi apa ni? Okay, jono di sini orang jono pay mana sendiri mana pay mana? Di ni apa orang pun biasa lagi no? Di mana duki ni A B C D so biro tu ya kau dia agak lupa ni mas. Okay, jono di sini orang pun awal di mana kau kau di barai jauh biar apa? Okay, jenaruh di mana dah English ni A B C D ni boleh juga. Jenaruh aku nak ulat di drawing B fana biar biar apa. Sedih ni biar apa? Di mana jenaruh kok language sudah siapa ni? Ini apa? Ulat di utah biro drawing B fana. So lazi sudah ni apa jenaruh? Ini biro. Macam utah biro apa yang cuma? Aku nak di cium apa jenaruh biar apa? Biar cinta apa? Emak jenaruh di mana? Toyo Fasulas si sudah jenolok, lagu apa no? Haro mesti ada di video siapa? Kita jauh no jenolok nama lewau. Jenolok dua, dua macam no jenolok. Mian ubi aja siapa ne? Okay, jenolok jenolok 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 mian ubi aja siapa